Pihak berkuasa Sudan Selatan mengesahkan bahawa polis negara berkenaan menangkap seekor lembu kerana membunuh seorang budak lelaki berusia 12 tahun, lapor akhbar Daily Star semalam. Polis menahan lembu jantan itu bersama pemiliknya selepas haiwan itu dituduh menyerang mangsa di sebuah ladang di negeri Lex. Laporan menyatakan bahawa serangan lembu tersebut mengakibatkan mangsa mati di tempat kejadian. Jurucakap Polis Sudan Selatan, Major Elijah Mabur berkata, suspek kini dalam tahanan polis. Lembu itu ditahan di Balai Polis Daerah Pusat Rombek. Bedah siasat dilakukan sebelum mayat mangsa dihantar ke rumah keluarganya untuk tujuan pengebumian, ujarnya. Kejadian itu bukan kes pertama melibatkan penahanan haiwan di Sudan Selatan. Bulan lalu, seekor kambing jantan ditangkap atas tuduhan membunuh seorang wanita berusia 45 tahun dalam satu serangan ganas. Pada minggu lalu, kambing tersebut dijatuhi hukuman penjara 3 tahun dan kerja berat selepas didapati bersalah.